Pertumbuhan industri penerbangan negara akan terus diberi keutamaan. Untuk itu, kolaborasi erat dijalin bersama pengendali lapangan terbang MAHB untuk menambah baik semua 39 lapangan terbang di bawah operasinya. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata infrastruktur bertaraf antarabangsa memberi manfaat kepada integrasi global. Rantau Asia Pasifik kini berkembang sebagai pasaran terbesar penerbangan dunia. Satu Pelan Pembangunan Strategik bagi tempoh 50 tahun akan datang telah dirangka khususnya untuk memenuhi lonjakan permintaan industri penerbangan serantau. To this end, RM1 billion has been allocated, 700 million of which will be spent for the development of a new air traffic management center at KLIA to facilitate an increase in air traffic from 68 to 108 movements per hour on three runways that KLIA now has. As I understand it, it will be a center for the highest capacity for air traffic management in the world. Meanwhile, another 300 million is allocated for upgrading airports nationwide. Perdana Menteri berucap merasmikan KLIA 2. Kewujudannya diyakini menjadi pemangkin kepada pertumbuhan itu. Terminal mega ini akan menjadi satu lagi pintu masuk antarabangsa utama negara. Ia berupaya mengendalikan sehingga 45 juta penumpang setahun, iaitu lebih 3 kali ganda berbanding kapasiti terminal penerbangan tambang murah LCCT sebelum ini. KLIA 2 memulakan operasi komersial pada 2 Mei lalu.